Minnie Knievel sempena sambutan memperingati penubuhan Jabatan Penerangan ke-64 tahun telah diadakan bertempat di ruang Ligar Petani Mall baru-baru ini, di mana daerah Dutong merupakan daerah terakhir bagi majlis pelancaran Minnie Knievel yang diadakan ini. Pelancaran Minnie Knievel ini dihadiri oleh pemangku pengarah penerangan Yang Mulia Awang Mawardi bin Haji Muhammad. Turut hadir ialah pegawai-pegawai kanan, pegawai dan ketitangan Jabatan Penerangan, guru-guru serta pelajar-pelajar dari sekolah-sekolah menengah di daerah Dutong. Acara dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat, dan diteruskan dengan perasmian bagi pelancaran Minnie Knievel bagi daerah Dutong yang dilancarkan oleh pemangku pengarah penerangan Yang Mulia Awang Mawardi bin Haji Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selawat serta salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini saya lancarkan Minnie Knievel sempena penubuhan Jabatan Penerangan ke-64 tahun bagi daerah Dutong. Minnie Knievel di daerah Dutong ini berlangsung selama 2 hari. Berbagai program dan aktiviti yang disusun antaranya ialah kuis penerangan, kuis kenegaraan, kuis unit al-ehwal antarabangsa, peraduan warna-warni Minnie Knievel Jabatan Penerangan, Instagram Hunt, meneka bilangan naskah pelita Brunei, mini photo fest dan juga lain-lain lagi. Jabatan Penerangan telah ditubuhkan pada 1 April 1952 dan dahulunya dikenali sebagai Perkhidmatan Penerangan. Antara peranan lain Jabatan Penerangan ialah berperanan untuk memupuk dan memelihara semangat cintakan raja dan negara, mengenali pengurusan dan alihwal hubungan dengan media serta mengendali aktiviti publicity dan promosi bagi acara-acara kebesaran. Jabatan ini juga menerbitkan pelita Brunei selaku akhbar rasmi kerajaan setiap hari Isnin, Rabu dan Sabtu. Sementara orang ramai bolehlah melayari pelita online setiap hari melalui www.pelitabrunei.gov.bn untuk mengetahui berita-berita harian. Selain dari menerbitkan akhbar rasmi kerajaan pelita Brunei, Jabatan Penerangan juga menerbitkan poster-poster terbitan jabatan sendiri di samping membantu agensi-agensi kerajaan yang lain dalam mereka cipta poster-poster pemberitaan. Dalam Minnie Knievel ini, saya sempat membuat temu bual bersama dengan salah satu booth ataupun pameran yang diadakan di sini yang mempamerkan mengenai dengan Instagram Hunt. Kita bersama dengan Yang Mulia Dayang Ruhil Amal Farida binti Yahya, Ketua Unit IT dan Media Baharu Jabatan Penerangan. Instagram Hunt akan diadakan, iaitu permainan mencari bahan-bahan dalam pameran Jabatan Penerangan yang terdapat di Minnie Knievel Jabatan Penerangan di sini di Petani Mall. Dan juga ada beberapa quiz mengenai laman sesawang dan Facebook, Instagram dan Twitter Jabatan Penerangan. Okay. Hari ini juga kita akan melihatkan cara-cara untuk menyertai quiz-quiz ini. Dan caranya hanya mudah, anda hanya perlu kemari dan membawa telefon bimbit dan mengikuti permainan-permainan yang terdapat di sini. Facebook Jabatan Penerangan adalah Jabatan Penerangan Jabatan Perdana Menteri Brunei Darussalam. Instagram Jabatan Penerangan adalah @info.dept.bn.
dan Twitter @infodept_bn. Dan laman sesawang Jabatan Penerangan adalah www.information.gov.bn. Instagram, Facebook dan Twitter serta laman sesawang telah dipromosikan di ketiga-tiga daerah sebelum ini, daerah Brunei Muara, Temburong dan juga Belait. Dan hari ini dan esok merupakan sesi terakhir untuk Mini Carnival Jabatan Penerangan. Sambutan bagi Mini Carnival kami cukup menggembirakan dan alhamdulillah ramai belia yang ikut serta dalam aktiviti yang diadakan. Visi Jabatan Penerangan adalah menyampaikan maklumat berkualiti dan kecemerlangan image untuk mengukuhkan perpaduan bangsa dan kesejahteraan negara. Manakala misi bagi Jabatan Penerangan pula adalah memelihara dan mencemerlangkan image raja, negara dan kerajaan melalui penyebaran maklumat yang cepat, tepat dan berwibawa serta menjadikan platform dua hala di antara kerajaan dan rakyat dalam mendukung falsafah, aspirasi dan matlamat negara. Selaras dengan peranan Jabatan Penerangan sebagai lidah dan telinga kerajaan dalam menyampaikan maklumat mengenai dasar dan agenda kerajaan melalui pelbagai strategi di antara mendengarkan isu-isu melalui program suamuka iaitu personal contact. Jabatan Penerangan juga tidak ketinggalan untuk bersaing sama dalam menyebaran maklumat melalui media sosial yang begitu popular di zaman ini. Kerana itu, Jabatan Penerangan telah mempunyai laman media sosialnya sendiri. Orang ramai bolehlah mengikuti dan follow Facebook, Instagram dan Twitter Jabatan Penerangan.